Oh, kena. Oh, lo besar lo. Wah, wah, kebar. Wih, apa yang tak dekat ni? Tak dekat, guys. Tak dekat, guys. Oh, kasar, kasar, kasar. Kasar, guys. Kasar, kasar, kasar. Kasar, guys. Assalamualaikum guys. Alhamdulillah, air cantik hari ni. Air cantik, air cantik. Hari ni kita turun guys, balik Kelantan. Hari ni 23 hari bulan. Huh, padu-padu air dia. Ya. Yo. Pandai pakai ni. Popper. Boleh. Heeh. Yang kecil tu tak ada. Hitam, yang hitam. Tadi. Popper tu bau. Guys. Ada kayu eh situ. Potensi tu. Balik yang pertama guys. Baru balik yang pertama. Hello. Ui, dah asyik long. Macam itu dia main dia. Tak kena long. Long, tukar lain, tukar lain. Saya pakai kilat. Sini elit guys. Sini elit 55. Lari terus yang tadi tu. Yang sama kita tadi tu lari. Ini yang merah ni tak boleh? Ni. Ini boleh tapi perlu kena jangan tenggelamkan dah. Oh tu? Ha. Boleh? Boleh. Maksudnya jangan tenggelam lama tau. Biar dia kat atas. Bawah tu kayu lho. Memang lubuk dia tu. Kan? Itulah. Soalan kenapa dia tak makan? Mana pergi dia? Pelik eh. Takkan dia nak petang-petang kerja senja-senja kot.
Hah? Dia nak tersenja kot. Si delete lagi. Warna orange. Warna orange. Apa tu? Dia kau jikat tu. Kan? Sebarau. Pelik eh. Kenapa tak mau ni? Okay, kali ni pula. Are you guys? Penayu. Oh, kena. Oh, lomba solo. Allahu akbar. Bersolo. Wih, apa yang tak lekat ni? Baling, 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 baling. Ada bersolong, ada bersolong. Wih, dua kali long. Bersolong. Many hours later. Bola strike, bola strike, bola strike, bola strike. Besar dong. So. Ha? So. Alhamdulillah, alhamdulillah. Ya, ada mana-mana. Ah, cantik lah. Ada mana-mana. Ambil, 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 ambil. Okey, aduh. Ikan ada ni long. Tapi dia tak nak buka mulut lagi ni. Kan? Kenapa? Tadi besar long. Ambil gambar macam mana ni? Ha? Ambil gambar macam mana ni? Belum pegang ni? Pegang ni. Sekejap tangan. Okay. Okay. Pegang hujung je. Sikit je. Pegang sikit je. Okay, cantik. Lek kan? Lek. Ada miss call. Ada lucut guys tadi. Tak dekat. Sayang. Sayang seribu kali. Sayang. Shadow dulu. Shadow. Gaya elite. CD elite 55. Nice purple. Let's start it. Dia ada long tapi dia tak nak buka mulut. Kenapa takut kita? A few moments later. Guys, aduh aku ini dua kali guys, dua kali. Satu popo bantai. First cast aku baling. Pop pun sambar tak kena. Lepas tu aku tukar Rapala Ayu Shadow. Warna Ayu dah kena guys. Lepas tu boleh lucut. Kasar kat tu. Aduh, tak ada rezeki, tak ada rezeki. Okay, hari ni aku dengar balong. Eh, buka balong. Kita jumpa next time guys. Jumpa next time.
Jumpa next time. Abalong ada seekor. Abalong tak gumpau. Ha. Abalong ada. Kena rapala CD5 guys. CD55. Mantap. Kena rapala CD55. CD elite. Okay guys, jumpa esok insya-Allah kalau ada masa. Assalamualaikum. The next day. Hari ni pagi-pagi guys. Aku agak lewat juga sikit. Aku 7 lah, 7 lebih lah. Kita cuba. Bismillahirrahmanirrahim. Diam-diam. Bismillahirrahmanirrahim. Tak lekat guys. Tak lekat guys. Apa tak lekat? Aduh. Cikgu. Bismillahirrahmanirrahim. Guys, when are you guys? Malam tak lekat guys, kasar. Mana cun dah guys? Mana ikan dah tahu. Kasur guys. Okay, kasur guys. Alhamdulillah. Kasur. Kena. Kena. Alhamdulillah. Kena guys. Pak jadi. Kena juga dapat jari. Alhamdulillah ya Allah. Rezeki. Masuk guys. Alhamdulillah. Makan juga kau. Dia ada guys. Kena bawa je guys. Oh. Kena bawah je. Guys, tak kumpau guys. Alhamdulillah. Gimana apa tu? Gimana gila? Alhamdulillah. Dia ingat dia makan macam mana. Makan mantap guys. Ni awak kena gari ya.
Bawa kena gari. Guys, mesti ada ke rosa ni. Mak dia makan mana? Makan bawah guys. Dia culas ni. Dia culas. Mantap. Rasa kena gari guys. Ikan sudah kena gari. Ikan sudah kena gari. Alhamdulillah. Ewan dah start guys. Mantap. Ewan baru. CD Elite 55. Alhamdulillah. Tadi kita dah start seko. Kita tukar gear orang lain pula. Kita tukar gear orang lain. Bismillahirrahmanirrahim. Tak kumpul guys. Tadi sambar kat situ guys. Terkejut aku. Mesti ada kopa kat situ. Semalam tak dekat. Mantap guys. Saya sepak jari guys. Seronok layan lah. Saya sepak jari memang seronok layan. Dia makan juga guys. Alhamdulillah. Weh, apa tu? Dia ada bawah ni guys. Tapi dia macam culas lah. Tahu ada sini orang casting juga kot. Mantap lah guys. Aku tak kumpul kat sini. 5 kali lagi. Guys, kita tukar warna ketiga kita. Ni hijau ni. Aku ada beli 3 guys. Warna ketiga kita. Bismillahirrahmanirrahim. Kita try shadow pula. Kelima. Kita cuba balik. Kali ni. Dia nak kali ni guys. Kat sini. Okay, nak air time ni macam ni kot. Okay guys. So, pergi belah dah kejap. Aku tak lama je guys. Aku sampai pukul 8.30 je. Sebab hari ni ada hal lah nak pergi Kuala Krai. Pakan Kuala Krai. Hospital. Nak bawa opa isteri aku. Ada rawatan sikit. Jom kita try. Kat sini. Semalam sini abang long aku dapat lah seekor. Tapi tak ada besar sangat kan. Boleh lah. Okay guys, itu je video aku hari ni. Alhamdulillah tak kumpau dapat seekor. Mantap guys. Lesen juga aku punya gear ni. Hahaha. Alhamdulillah, alhamdulillah. Tunggu aku ada order lagi 2. Warna pirate dengan warna apa tu lagi ya? Lupa dah. Lagi 2 lagi. Mantap guys. Tak selesai aku beli. Dia nak rapal lah. Rapal lah. Okay, rapal aku ada satu. Satu warna gold. Yang ni warna hijau. Itu warna silver ni. 3 dia. Satu lagi, 2 lagi. Rapala shadow 2. Rapala shadow 2 guys. Mantap. Ini rapala
Ya. Deep. Okay. Alhamdulillah. Saya tak kumpau. Bila balik awal. Balik dengan tenang. Malam tadi tak tidur. Cik, tak tidur eh. Tak tidur dengan tenang lah. Alhamdulillah ada rezeki. Okay guys. Jumpa. Jumpa. Jom kita gerak. Dapat ni. Dapatkan kita berbalik awal lah. Okay, 8 suku. Ada seekor. Ada seekor. Adalah seekor. Seekor guys. Ada seekor guys. 4 jari. Jom balik. Betul tak 4 jari? Oh, betul 4 jari. Guys, jumpa lagi next time. Tunggu video aku keluar. Guys, hari ni aku balik KL petang. Okay guys, jumpa lagi. Assalamualaikum. Okay guys. Alhamdulillah untuk trip. Aku turun Kelantan. Lagi ni, balik kampung bini. Ada manis-manis guys. Tak kumpau. Ada rezeki kita. Alhamdulillah. Mustana sini. Aku kat sini aku ada lucut. Lucut seekor semalam. Tak kena. Tak kena mata kan. Lepas tu popper tu ha. First time first cast tu memang dia makan first cast. Dah dua kali lah semalam dengan hari ni. First cast dia makan guys. First cast dia makan. First baling. Tapi tak lekat. Okay guys, tak apa, tak apa, tak apa. Tapi dia bagi kita strike ni. Jadi guys, 4 jari. Sedap ke lain. Kan? Saya aku berjaya hanyakan aku punya giwang. Giwang apalah. Mantap. Tunggu lagi 2 ketul nak sampai. Haha. Dapatlah CD Elite 55. Memang mantap guys. Keracunan gini. Keracunan. Okay guys, jumpa lagi. Jumpa lagi, jumpa lagi. Okay. Ini kita puas hati. Walaupun tak lepas sangat, tapi sesedap rasa. Okay guys. Terima kasih yang support channel aku. View channel aku. View channel aku yang sebelum ni. Sebelum ni aku kita nak berak. Oh, view baik, baik, baik. Terima kasih guys. Jangan lupa butang, tekan butang subscribe, like, komen. Komen guys. Aku tak kisah. Aku layan yang semua. Okay. Jumpa lagi guys. Terima kasih support aku. Okay. Assalamualaikum.